Mesti korang tertanya-tanya kenapa Syasha Angkrit sedang muda-muda. Tak adalah sebenarnya dengar tweetnya, ada pasangan yang meletup ada dekat sini. Tak tahulah dia orang buat apa dekat sini, tengah-tengah hari buta ni kan. Tak tahu jumlah kita siasat meletup ke. Rupa-rupanya apik dengan lu. Sebenarnya Syah berada di Stadium Shah Alam di sesi rakaman video pra-perkahwinan di antara Apek dan juga Luni sebagai selebriti sukan Malaysia yang meletup. Jadi sekarang ni Syah nak pergi curi dia orang sekejap. Kita tanya soalan-soalan yang meletup. Jom! Ini sangat penting ya Apek dan juga Luni sebab apa? Ramai peminat-peminat dekat luar tu nak tahu macam mana agaknya Apek dan Luni ni berjumpa. Putih. Ya. Saya makan dekat kota baru. Masing-masing pasangan mesti ada kat panggilan manja. Apa panggilan manja untuk lu? Saya. Saya juga. Habis tu kalau saya, ya saya apa je tu? Alah, cakap mainnya. Tahun ni bulan 3. Simplicity punya TBC tu. Dia sangat-sangat menghormati family saya. Dia sangat tersangatlah matang. Saya kentan untuk jumpa dia dua family lah. Di rumah dia, dia family apa semua. So, di situ tu dia buatkan. Paling yang romantik sekali kan? Masa time birthday lah hari tu dia macam alah macam buat-buat tak ingat kot. Datang daripada belakang, haa terkejut dia punya ingat. Ayolah yang cuba nak ambil hati dia. Dia cakap nak kenal dia lebih dalam. Haa dia dapat sejuk contoh macam Amin. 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 Amin.
Elisa lagi di Elisa, mesti ya. Oke. Kenal tu dia orang tu dah nak kahwin tu lah macam tu kalau ada jodoh tak.